Okay, lepas ni masuk balik siapa yang kena remove tu. Bukan teacher remove eh, technical yang remove. Sekarang merajuk pula. Okay, kita nak sambung tadi. Elofasa tadi kan? Nak habis dah sikit je lagi. Dia nak masak kat dapur eh. Teacher pun tak masak lagi ni. Okay. Elofasa 2. So, kromosom tiba di kutub sel. Okay, kromosom tiba di kutub sel. Gentian gelendung menghilang. Membran nukleus. Okay, membran nukleus dan nukleolus terbentuk semula. Bilangan kromosom setiap sel anak separuh daripada bilangan kromosom induk. Telofasa 2 berakhir dengan cytokinesis. Yang ni teacher ulang je lah, tadi dah ajar tadi kan. Yang menghasilkan 4 sel anak yang haploid. Setiap sel haploid mempunyai separuh daripada bilangan kromosom sel induk. Kandungan genetik juga berbeza daripada sel induk yang diploid. Sel haploid berkembang menjadi gamet. Okey. Jadi sekarang ni okey, jadi sekarang ni teacher dah ajar kan tak boleh conteng lah. Cik kan boleh conteng, tak boleh conteng Google Meet. Pengetahuan, kefahaman, aplikasi, analisis, penilaian dan juga sintesis. Okey, sintesis eh. Jadi kalau soalan pengetahuan, dia boleh labelkan kromosom, dia pun suruh kamu namakan X. So X kromosom. Namakan Y. Y tu gentian gelendung. Kamu recall je kan? Kalau kefahaman, kamu kena tahu tu apa, lepas tu baru boleh bagi tahu fungsi dia. Contohlah, kena berfikir banyak lapis. At least 2 lapis kena fikir kan? Okey, lepas tu kalau apply dalam kehidupan seharian, analisis. Yang ni glamour lah kalau soalan ni. Dia boleh suruh kamu bezakan mitosis dengan meiosis ataupun meiosis 1 dengan meiosis 2. Boleh eh? Kalau macam soalan penilaian ni macam tak boleh nak buat sangat. Sebab tu lah bukan semua bab boleh buat soalan yang penilaian. Dia bergantung kepada bab mana yang dapat dibuat. Bab mana yang dapat dibuat. Okey, sekarang perbandingan dan perbezaan antara meiosis dengan mitosis. Okey, kita pergi dulu yang meiosis 1, meiosis 2. So persamaan dia, kedua-dua melibatkan kromosom menjadi padat dan memendek semasa peringkat profasa 1 dan 2 kan? Kedua-dua melibatkan kromosom tersusun pada satah katulis tiwa. Ini je persamaan yang ada. Kalau ada lagi boleh beritahu teacher lah. Okey, untuk meiosis 1 dan meiosis 2, beza dia apa? So, bila jawab soalan, jangan buat 3 kolom macam ni tak nak. Jangan buat 3 table, tak nak macam ni buat 2 je. 1, 2. Yang aspek tak payah buat. Tapi kamu tulis lengkap untuk meiosis 1, lengkap untuk meiosis 2. Bagaimana cara dia? Ketika profasa, berlaku sinapsis kromosom homolog dan pindah silang antara kromatid-kromatid bukan seiras. Tetapi ketika meiosis 2, tidak berlaku sinapsis kromosom homolog dan pindah silang tidak berlaku antara kromatid bukan seiras ataupun kromosom homolog. Okey, ketika metafasa, kromosom homolog tersusun pada satah katulistiwa untuk meiosis 1. Tapi untuk meiosis 2, kromosom tersusun, kromosom tunggal tersusun pada satah katulistiwa. Untuk anafasa meiosis 1, that's mean anafasa 1 lah kan. Yang berpisah ialah kromosom homolog dan bergerak ke kutub sel yang bertentangan. Tapi kromosom tu masih lagi terdapat terdiri sepasang kromatid kembar yang terikat pada sentromer kan. Tetapi untuk meiosis 2, anafasa 2, setiap kromatid kembar berpisah. Yang berpisah ialah kromatid kembar. Untuk meiosis 1 yang berpisah ialah kromosom homolog. So meiosis 2, setiap kromatid kembar berpisah dan bergerak ke kutub sel bertentangan dengan didahului oleh sentroma. Ketika telofasa 1 bagi meiosis 1, yang terhasil 2 sel anak yang haploid. Setiap sel anak ada 1 set kromosom sahaja. Untuk telofasa 2 meiosis 2, 4 sel anak yang haploid terhasil. Bilangan kromosom sama dengan bilangan haploid semasa meiosis 1.
Okay, last sekali, banding dan beza antara mitosis dan meiosis. Persamaan mitosis dan meiosis, kedua-duanya melibatkan pembahagian sel. Kedua-duanya melibatkan pembahagian nukleus. Okay, mitosis. Perbezaan kalau mitosis berlaku pada sel soma. Kalau meiosis berlaku pada sel gamet. Mitosis peranannya untuk menghasilkan sel baharu untuk pertumbuhan dan membaiki tisu rosak. Kalau meiosis peranannya untuk menghasilkan gamet. Kalau mitosis pembahagian sel berlaku sekali. Kalau untuk meiosis dua kali berlaku kan ada meiosis satu, ada meiosis dua. Lepas tu untuk mitosis tidak berlaku sinapsis bagi kromosom homolog. Tapi ketika meiosis berlaku sinapsis bagi kromosom homolog iaitu ketika profasa satu. Sama juga dengan pindah silang. Mitosis tak ada pindah silang sebab itulah mitosis ni genetik dia sama seiras dengan induk. Tapi pindah silang berlaku ketika meiosis ketika profasa satu. Lagi, mitosis, bilangan sel anak yang terhasil ialah dua. Tapi untuk meiosis, bilangan sel anak ialah empat. Okey, bilangan kromosom dalam sel anak untuk mitosis sama dengan induk, diploid, 2N. Tapi untuk meiosis, bilangan kromosom sel anak ialah haploid, separuh daripada bilangan kromosom sel induk. Komposisi genetik dalam sel anak untuk mitosis seiras dengan induk. Kena kata seiras daripada segi genetik. Jangan cakap seiras saja tidak tepat. Okey, kalau meiosis, komposisi genetik tidak seiras dengan sel induk. Komposisi genetik dalam sel anak tidak seiras dengan sel induk. Dan terakhir, mitosis tiada variasi berlaku, tiada variasi dihasilkan, sama je, sebiji je. Tapi kalau meiosis, terdapat variasi genetik. Okey, maka habislah untuk meiosis. Ada soalan tak setakat ni? Ada soalan tak? Tolong respon sikit. Faham tak? Internet slow ke? Tolong sampai internet laju. Ya? Faham ke? Jelas. Okey, jelas. Alhamdulillah. Okey, lepas ni teacher akan forward soalan. Jawab 20 soalan objektif. So, kelas kita dah habis. Okey, selamat buka puasa. Jumpa lagi. Selamat hari raya. Minggu depan dah raya kan? So, minggu depan cuti lah kot kan? Tak ada kelas lah kot. Ke nak kelas juga? Nak raya ke nak kelas? Cuti raya Ahad dengan Isnin eh? Okey, sama-sama. Nak raya. Ya, teacher pun nak raya. Okay, selamat hari raya. Stay at home, stay safe. Sekarang pun Kelantan dah ada kes balik eh. So, jaga-jaga, pakai mask. Selalu basuh tangan, selalu guna sanitizer. Dan jaga diri kita. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doakan yang sakit sembuh. Okay, bye-bye. Thank you.